guys, selamat menonton HSNCTV. Sebelum itu jangan lupa subscribe channel ini untuk video terbaru di Kemas Kedi mengenai isu-isu semasa terkini dan sensasi. Jangan lupa share video ini untuk manfaat bersama. Saya ada masalah kepercayaan terhadap Presiden UMNO, kata KJ. Ahli Parlimen Rembau Khairi Jamaluddin mendedahkan beliau ada masalah kepercayaan terhadap Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi. Beliau yang juga Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi berkata pada Oktober tahun lalu, Zahid mengutuskan satu surat kepada Yang di-Pertuan Agong atas nama Presiden UMNO yang memberikan sokongan kepada Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Sedangkan saya tidak pernah dirujuk, ditanya oleh Presiden, jauh sekali saya memberi kebenaran kepada Presiden untuk menggunakan nama saya. Macam mana saya nak percaya Presiden macam ini, katanya selepas mengadakan lawatan di Iskandar Malaysia Studio di Iskandar Puteri. Khairi yang juga Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan PICK berkata sehingga hari ini beliau masih menjalankan tanggungjawab sebagai Menteri yang diamanahkan. Beliau berkata isu kepercayaan sekali lagi timbul apabila muncul rekaman perbualan Zahid dengan Anwar. Perkara itu dinafikan dia, iaitu Zahid kata nak buat laporan polis tetapi selepas itu mengaku yang rekaman itu turun. Bagaimana saya nak percaya Presiden macam ini yang mengatakan keputusan baru-baru ini dicapai secara sebulat suara dalam Majlis Kerja Tertinggi sedangkan ada ahli parlimen yang terdiri daripada Majlis Kerja Tertinggi ada yang buat keputusan berbeza, kata Khairi. Katanya dia dan beberapa lagi ahli parlimen UMNO akan membuat pendirian pada sidang parlimen pada September ini. Saya orang parti UMNO dan saya merayu kepada parti sehingga September undian akan menentukan keabsahan dan saya masih dengan UMNO. Setia dengan UMNO, biarlah saya kerja vaksinasi ini. Bagi pihak UMNO juga, saya Menteri UMNO. Selesai undi, menentukan keabsahan, nanti kita boleh buat keputusan apa seterusnya, katanya. Rakyat di negara ini nilai sendiri. Suara rakyat, suara keramat. Sekian dari HSNCTV. Terkini dan sensasi.